patut dengan penuh hormat dan taksimnya merafah sembah dan menjunjung setinggi-tinggi kasih di atas limpah perkenan tuli-tuli yang maha mulia Tuanku yang berkenan mencemah duri berangkat hadir ke Majlis Santapan sempena ulang tahun ke-66 Dewan Negeri Selangor pada malam ini. Maka bersembenah detik bersejarah ini, Dewan Negeri Selangor meraihkan ulang tahun yang ke-66 dengan pelancaran stem edisi khas hasil kerjasama daripada Pejabat Duri Yang Maha Mulia Sultan Selangor dan Istana-Istana Negeri Selangor, Perbadanan Adat Melayu dan Warisan Negeri Selangor ataupun PADAT, Pos Malaysia Berhad dan Seksyen Komunikasi Korporat yang telah banyak membantu dalam menghasilkan serta membuat penggambaran imej untuk dijadikan dalam stem ulang tahun yang ke-66 Dewan Negeri Selangor ini. Pihak Dewan Negeri Selangor ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada semua yang terlibat secara langsung atau tidak langsung dalam menjayakan majlis sambutan ulang tahun ke-66 Dewan Negeri Selangor pada malam yang penuh bermakna hari ini. Malam ini ialah malam yang cukup istimewa, bukan sahaja untuk meraihkan ulang tahun penubuhan institusi yang kita cintai ini, tapi juga untuk menerung kembali perjalanan panjang yang penuh cabaran yang telah dilalui oleh Dewan Negeri Selangor. 66 tahun adalah satu jangka masa yang sangat panjang yang menyaksikan pelbagai perubahan lanskap politik, ekonomi dan sosial baik di Selangor maupun di peringkat nasional. Sejak penubuhannya, Dewan Negeri Selangor telah menjadi jantung demokrasi di negeri ini. Ia adalah medan di mana suara rakyat disahirkan, di mana dasar-dasar penting dibahaskan, di mana undang-undang diubah demi kemajuan dan kesejahteraan seluruh rakyat negeri Selangor. Dari Dewan inilah berbagai inisiatif progresif, dasar, perancangan pembangunan, enactment dan usul yang diusulkan, dilancarkan, dipertimbangkan dan diluluskan sekaligus mengubah Selangor daripada sebuah negeri pertanian kepada sebuah enjin ekonomi yang dinamik dan moden serta menyumbangkan lebih daripada 1/4 KTNK Malaysia.